Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak tunjukkan macam mana untuk login ke dalam portal Sidos. Okay, yang pertama, pergi kepada web browser and then typekan URL Sidos, iaitu sidos.edu.my. Okay, kemudian pergi ke gambar orang ni and then klik pada login. Lepas tu, masukkan username dan password. Okay, untuk username dan password ni, pelajar-pelajar boleh dapatkan daripada penasihat akademik masing-masing. Okay, bila dah login ke dalam portal Sidos, okay, ada nama kita di atas ni, nama pelajar-pelajar semua. Kemudian untuk masuk ke dalam LMS pensyarah, klik pada online services and then klik pada LMS. Okay, ini adalah dashboard untuk pelajar. Untuk masuk ke dalam platform pensyarah, ada tiga kaedah. Okay, kaedah yang pertama adalah pelajar-pelajar copy link yang pensyarah telah sharekan di dalam grup kelas. Okey, contoh. Okey, copy link dalam grup kelas tu, kemudian paste di bahagian URL dan enter. So dekat sini pelajar-pelajar telah dibawa ke muka hadapan platform pensyarah. Okey, macam ni. Yang contoh saya bagi adalah untuk kursus diisi 462 Visual Basic Programming. Okey, subjek ni berada di bawah Jabatan Kejuruteraan Elektrik, Diploma Kejuruteraan Elektronik Komputer pada sesi Disember 2019. Okey, untuk masuk ke dalam platform, masukkan enrolment key yang telah diberikan oleh pensyarah. Lepas dah masuk, klik pada Enroll Me. Okey, sekarang pelajar-pelajar telah pun dapat masuk ke dalam platform pensyarah dan boleh dapatkan bahan-bahan yang telah disediakan oleh pensyarah di dalam platform tersebut. Okey, ini cara pertama. Cara yang kedua adalah klik pada Site Home. Okey, di bahagian dashboard depan ni, okey, ada di bahagian search courses, masukkan kod kursus yang dikehendaki. Contoh katalah, saya bagi contoh kod kursus diisi 473. Kemudian klik go atau tekan enter. So dekat sini akan terpapar muka depan platform pensyarah tersebut. Okey, untuk masuk, klik pada nama kod ni ataupun access pun boleh, mana-mana. Okey, klik dan tekan pada Enroll Me. So, sekarang ni dah masuk ke dalam platform yang kedua. So, pelajar pun boleh tengok di tepi ni. Maksudnya kalau di tepi ni, so dekat sini pelajar-pelajar dah ada dua platform ataupun dua kursus lah. Okey. Cara yang ketiga, klik pada Site Home. Okey. Kemudian, kalau tengok pada course categories ni, telah dibahagikan by jabatan dan program. Okey, katalah nak masuk subjek ataupun kursus daripada Jabatan Pengajian Am. So, cari di mana Jabatan Pengajian Am. Okey, klik Jabatan Pengajian Am. Kemudian, klik Diploma. Klik pada Sesi Semasa. Dan dekat sini pelajar-pelajar boleh cari platform mana yang pelajar nak masuk. Okey, katalah platform untuk subjek yang ni, SUA 1011 Pendidikan Islam. So klik di sini. Okey. Kemudian okey, kalau macam ni keluar notification you cannot enroll yourself in this course, bermaksud pelajar-pelajar tidak boleh masuk sendiri ke dalam platform ni. Okey, macam mana untuk masuk? Ini adalah pensyarah yang akan enroll pelajar ke dalam platform ni. So yang ini kena
Tanya dengan pensyarah ataupun kena tunggulah bila pensyarah akan enroll pelajar ke dalam platform. Okey. Saya dah terangkan 3 kaedah untuk masuk ke dalam platform pensyarah. Sekiranya pelajar-pelajar ada masalah, tidak boleh log in ke dalam SIDOS atau tidak boleh masuk ke dalam platform pensyarah, okay, boleh menghubungi saya, Puan Samsiah Salamat di Jabatan Kejuruteraan Elektrik, ataupun boleh berhubung dengan penasihat akademik masing-masing. Okay, sekian. Terima kasih.